Assalamualaikum, hi guys, Sally YouTube. Kita berjumpa lagi dalam channel Ziman Story. Okay, hari ni kita nak bawa QJ Motor Fortress. Sebutan dia Fortress bukan Fortress. Fortress. Fortress 350. Okay, kita bawa pergi ride, pergi tempat kerja je pun. Pergi balik kerja, pantang tak habis lagi. Okay. So, nak tunjuk lah. Yang ni saya tak cerita kat korang lagi. Nak tunjuk. Bila korang on, nampak ni. Nampak lampu yang berkelip ni tadi. Okay, ini adalah heater untuk handle. Untuk pemegang ni. Kalau sejuk. So, kita boleh setting tau. Nampak? Okay. Ni paling suhu paling rendah lah. Biru. So, naik sikit dia akan lebih panas. Lebih panas dan merah paling panas sekali. Tapi saya rasa bukan yang mula-mula ni, saya rasa yang ni sejuk. Kalau cuaca panas kita boleh sejukkan kot. Pun tak pastilah. Tapi dia ada 5 tahap Satu biru, dua hijau, tiga hijau lagi hijau. Lepas tu empat warna pink color. Lepas tu yang kelima warna merah. Ni kalau cuaca sejuk, korang nak panaskan tangan, ni rasa panas ni. Rasa memang rasa panas. Okay, so kita tak payah pakai lah. Sebab Malaysia ni bukan sejuk sangat pun. Okay guys, baru 110 km. So kita nak ride pergi kerja je, tak pergi mana. Okay, on ni lampu inji, throttle body akan menyala. Tu kita tarik brek, salah satu kan depan atau belakang, dua-dua pun tak apa. Tu kita start. Alright, biarkan dalam 5 ke 10 second macam tu lah. Okay, so ni lampu atas, ni lampu bawah. Okay, alright. Okay, so jom kita gerak pergi kerja. Sebelum tu baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakara lana haza wa ma kunna lahu mukrinina wa inna ila rabbina namun galibun. Let's go. Okay guys, berat motor ni 195 kg. 195 kg. Tapi kalau korang bawa ni pick up dia memang ringan lah. Pick up memang ringan. Daripada starting korang bawa ni, walaupun slow, motor ni tak rasa macam tak rasa macam besar tau. Walaupun tengok body dia, okay, walaupun tengok body dia macam besar berat, tapi dia tak, saya cakap dia tak rasa pun berat dia. Kenapa ada polis pula pagi-pagi ni? Lepas tu tak faham kenapa jalan ni dikecilkan hari ni. Oh, ada larian. Kalau tak tutup jalan pun buat jalan ni macam jalan sala hari ni. Dia kecilkan jalan untuk orang ni berlari ni. Ada tournament apa ni larian kot. Dia kecilkan jalan yang sempit ni, pelik lah. Tak apalah. Kita abaikan, kita bukan nak buat video pasal orang berlari tu. Tapi hari ni hari Ahad, tak jam kan, tak apalah. Okay. Kita balik semula kepada QJ Motor Fortress 350. Sebut betul-betul guys, nanti ada orang kecam. Okay. So motor ni macam yang korang tahulah. Motor ni abang polis abang trafik jaga jalan. Belok kiri lampu nyala Dan belok kanan ada lampu kanan nyala. Ni korang mungkin tak nampak sangat sebab ni dah cerah tau. Nanti saya akan buat video ni malam gelap dekat jalan yang gelap. Dia ada satu apa orang kata teknologi yang tak ada dekat motor lain, mungkin motor ni je ada. Bila belok kiri lampu kiri menyala. Bila belok kanan, lampu kanan menyala. Ada ni, walaupun saya buat ni belok sikit je pun memang ada. Korang mungkin tak nampak sebab sekarang ni dah cerah. Okey. Saya kena buat video tu malam kot baru korang akan nampak. Ini salah satu orang kata dia punya kelebihan lah kat motor ni lah. Yang saya tak pasti motor lain ada ke tak. Rasa macam tak ada je. Tapi motor ni ada. So bila belok kiri ada lampu menyala.
Belok kanan ada lampu menyala untuk menyuluh, memberi pandangan yang lebih jelas pada korang bila tunggang motor ni waktu malam. Jadi bila korang belok tu, bila lampu tu menyala je, kira membantu korang lah nak tengok jalan tu ada lubang ke tak ada lubang ke. Macam tu lah lebih kurang. Apa perbezaan leisure mode dengan racing mode tu? Adakah sama dia punya power engine dia ataupun ada perbezaan? Sebab motor-motor yang lebih daripada 250 ni dia memang ada mode-mode macam tu. Mode racing lah, mode touring lah, mode santai-santai lah. Memang ada. Motor ni kan, okay, motor ni QJ Moto Fortress 350. Okay, bila kita start engine dia, saya nampak lah ada dua kawasan yang satu bergegar tapi tak ada bunyi. Cuma dia macam, bila kita tengok macam tak sedap pula mata tu. Ni nampak ni windshield ni. Kalau korang tengok, kalau korang boleh nampak lah kan dalam view kamera ni, windshield ni sebenarnya nampak bergegar tau, tapi dia tak ada keluarkan bunyi bising. Dia memang ada gegaran tapi dia tidak mengeluarkan bunyi bising. Okey. Gegaran yang kedua ialah dekat nombor plate. Yang dekat nombor plate tu dia mengeluarkan bunyi getaran, agak boleh tahan lah bunyi dia. Tapi kalau untuk menyelesaikan benda tu, boleh selesaikan benda tu dekat bahagian belakang nombor plate tu. Dia sebenarnya ada macam getah tau untuk tahan nombor plate tu, tapi dia still bunyi, tak tahu kenapa. Mungkin getah tu keras kot. Korang kena beli getah yang lebih lembut. Dia macam getah lembut macam span tau, yang boleh serap getaran untuk hilangkan bunyi. Jadi boleh tampal benda tu lah dekat belakang nombor plate tu, ataupun nombor plate tu korang ikat ke depan sikit. Maknanya korang kena letak washer lah, kena letak washer dekat dia punya bracket tu. So nombor plate tu bila korang ikat, dia akan ke depan sikit. So kalau dia bergegar pun, dia tak kena lah pada magat belakang, magat echo belakang tu dia tak kena. Itu je punca yang gegaran yang ada lah dekat motor ni. Satu, tak ada bunyi tapi menyakitkan mata ni, gegar. Tak tahu kenapa dia bergegar nampak. Yang kedua, yang belakang tu lah dekat nombor plate. Alright. Tak rasa macam bawa skuter besar sebab dia handling dia sangat mudah. Ringan. Dia tak rasa macam bawa motor yang CC 350cc punya. Macam tu. Kalau kita bawa motor 250 ke atas pun rasa macam struggle sikit tau. Terutamanya motor-motor yang ada kelas lah, macam motor naked, motor sport bike, itu struggle tau. Serius. Walaupun 250, dia rasa struggle nak bawa dia. Tapi motor ni dengan duduknya santai, dengan handling dia santai, ringan, macam yang saya kurang sikit lah. Kalau macam saya tinggi 168. Satu, kalau orang yang lagi rendah daripada saya, kalau korang tengok dekat meter dia ni, TFT meter ni, korang nampak tak ni? Cover dashboard handle ni, nampak tak? Dia macam agak macam menghalang sikit lah. Walaupun tak nampak ketara kan, macam tak nampak ketara, tapi macam dia menghalang tu sebenarnya. Mungkin kita boleh nakedkan kot. Kita nakedkan dia punya handle ni. Saya nampak macam nak masukkan handlebar Vario 160 tu, warna silver. Dia nampak straight sikit kan. Nampak menarik lah kalau kita pasang naked tu. Dan dia akan buat kawasan meter ni akan lebih nampak kosong. So kita tak adalah macam gangguan nampak sini. Nanti macam okay ni kan, kalau kita nak tengok tayar depan, tayar belakang punya suhu, lepas tu tekanan angin, dia nampak benda ni macam sedikit menutup. Bagi saya lah, bagi pandangan saya. Kalau orang lagi rendah daripada saya, mungkin dia akan lagi macam ni, tak nampak. Okay guys, so itu saja video
untuk kali ni. Kita jumpa lagi di next QJ Motor Fortress 350. Assalamualaikum. Bye-bye.